ta'wil Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyul azim Amma ba'd Sahabul kiram, tuan-tuan imam Tuan-tuan Bilal Pengurusi dan seluruh ahli jawatan kuasa surau Muslimin dan muslimat hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dengan izin daripadanya kita dapat sama-sama bertemu dan berhimpun pada malam ini. Mudah-mudahan pertemuan kita mendapat kebaikan rahmat dan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Marilah kita mengambil sedikit ruang masa yang ada pada malam ini untuk kita saling ingat mengingati di antara satu sama lain untuk kita membaca dan mendengar ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala dan juga hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mudah-mudahan dapat kita jadikan sandaran dalam kehidupan kita sebelum kita dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Muslimin, muslimat, ibu ayah yang dirahmati Allah sekalian Marilah kita melihat kepada sepotong Di antara firman-firman Allah ta'ala Antaranya yang disebut pada ayat yang ketiga Dalam suratul a'raf A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun Katakanlah kepada mereka wahai Muhammad ikutlah atau turutlah apa yang telah diturunkan kepada kamu daripada Tuhan kamu dan janganlah kamu menurut pemimpin-pemimpin yang lain daripada Allah tetapi sayang amatlah sedikit di kalangan kamu yang mengambil peringatan Muslimin muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian ayat yang ketiga dalam suratul a'raf di mana Allah taala mengingatkan kita dalam ayat ini supaya kita menjadi manusia yang mendengar dan menggunakan segala panca indera yang dikurniakan Allah kepada kita untuk menurut apa yang telah diturunkan oleh Allah daripada dirinya sendiri. Allah pesan pada kita dalam ayat ini supaya ikut apa yang dia bawa turun. Apa yang Allah dah hantar kepada kita yang disampaikan melalui para nabi dan para rasul alaihi wassalam Allah pesan supaya kita ikut arahan dia ikut apa yang dia bawa turun dan Allah ingatkan pada kita melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya jangan mengambil menurut apa-apa arahan selain yang dikeluarkan oleh Allah yang bermaksud arahan yang bercanggah kalau arahan itu tidak bercanggah dengan agama yang itu tidak menjadi kesalahan untuk kita mengikutinya dan Allah ingatkan di hujung ayat itu adalah terlalu sedikit qalil Terlalu sedikit orang-orang yang mau Mengambil dan menerima peringatan Terlalu sedikit Jadi tuan-tuan ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian Apa yang disebut dalam ayat tadi Memberi aktibar dan pengajaran kepada kita Supaya dalam pergerakan hidup kita pada hari ini Tidak ada yang terkandung dalam hati kecil kita Melainkan mematuhi apa sahaja arahan yang dikeluarkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Walaupun kita memahaminya Kadangkala hati kecil manusia yang dalam jasad kita ini ada nafsunya. Kadang-kadang dia membangkang arahan tertentu yang dikeluarkan Allah. Hati manusia ni kadang dia tak puas hati apa yang Allah arah. Apa yang Allah dah turun dari segi peraturan-peraturan dan sepatutnya perkara itu sebenarnya tidak boleh berlaku Bagi manusia-manusia yang beriman Manusia yang mengaku Islam yang taat pada perintah Allah Dalam erti kata lain yang kita sebut selalu orang-orang yang bertakwa kepada Allah tidak ada dalam lubuk hati dia untuk berasa macam tak puas hati dengan arahan Allah sebenarnya tidak boleh berlaku maknanya bagi orang beriman bertakwa dia akur saja dia tak boleh lawan dia tak boleh komplain banyak dia tak boleh condemn dia tak boleh mengeluh contoh mudah bila Allah keluar arahan dia Aqimus salah wa atuz zakah Dirikan olehmu solat dan keluarkan zakat Dia tak boleh mengeluh semayang ni penatlah itulah ini Kenapa yang ni dua rakaat, kenapa tiga, yang ni empat pula Banyak soal Bagi orang bertakwa, dia mesti akur, patuh dan menurut perintah Itu ciri ketakwaan yang mudah untuk kita ambil kefahaman dia mesti akur Dia mesti patuh Dan dia mesti menurut perintah Ini orang yang betul-betul bertakwa kepada Allah Dia kena akur tuan-tuan Dan dia kena patuh Dan bila kata patuh ni biasa tak ada bunyi lah Dia tak melawan macam kita keluar arahan pada anak-anak kita lah bila kita pesan, kita kata Alok, pukul 10, masuk bilik, tidur dia pun jawab, ya mak tapi kejap, ada tapi sikit di belakang tu, itu makna tak berapa akur dia ada bunyi juga di belakang tu kalau dia jenis patuh, dia akan jawab, ya mak ya ibu pukul 10 kan, lo masuk bilik itu jenis yang akur Samalah macam kita manusia Bila Allah keluar arahan Tak cerita banyak Bismillah tawakal jalan buat terus Allah keluarkan arahan suruh buat ibadah korban Bagi yang ada kemampuan sikit Kita buat, buat aja. Yang rasa mampu nak buat lembu-lembu Rasa nak buat kebau-kebau Rasa nak buat kekah kambing-kambing berasa nak korban unta-unta sebab dia ada binatang-binatang yang tertentu walaupun saya sebut dia awal tadi setiap apa sahaja arahan yang Allah Taala keluarkan kita yakin mesti ada hikmah mesti ada kebaikan mesti ada benda besar yang Allah nak ajar pada kita Sebaik itu contohlah kita dah duduk dalam hari raya ni masih suasana korban masih ada bau-bau lembu lagi <laughs> kan ha masih ada darah pun dah pening-pening banyak sangat makan daging ni jadi bila kita sebut korban tu dia bukan cerita sembelih binatang aja dia bukan hanya cerita bagi duit satu bahagian empat ratus setengah, lepas tu sampai hari semelih kita pun datang. Semelih ramai-ramai, lapah ramai-ramai, bungkus elok-elok, bagi seorang sikit balik. Dia bukan habis gitu je. Dan korban pun bukan itu sahaja yang besar. Tetapi kita kena memahami falsafah korban yang diajar dalam sejarah Islam. Sebab itu saya sebut, saya tulis baru ni dalam Facebook. Saya kata besarnya pengorbanan Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail alaihi salam. Nabi Allah Nabi Allah Ibrahim sanggup berkorban dan Nabi Allah Ismail sanggup dikorbankan. Inilah pengorbanan yang besar yang telah dibuat oleh kedua orang manusia ini. Yaitulah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Nabi Ibrahim dia sanggup berkorban mengikut arahan Allah mengorban menyembelih anaknya Ismail dan Nabi Ismail sanggup dan rela dikorbankan. Walaupun dari sudut akal manusia macam tak masuk akal. Akal tak boleh terima ayah menyembelih anak sendiri. Tapi apabila perintah Allah keluar, akal itu duduk di bawah. Kita senantiasa mendahului perintah Allah berbanding akal kita yang kadang-kadang sempit. Yang kadang-kadang akal ni tak masuk akal, dia lemah akal kita ni bukan kuat tuan-tuan dia lemah dia ada sempadan kita boleh fikir ikut sempadan yang Allah dah susun walaupun dalam teori yang lain ada fikir dalam kotak luar kotak atau apa benda kita belajar sendirilah tapi luar kotak ke dalam kotak ke cerita dia dia ada sempadan dia tak boleh lepas kita nak memikir Allah ada sempadan Dia tak boleh lepas sampai ke dalam Tak boleh sampai Akal kita tak boleh ke situ Jadi tuan-tuan Saya ambil satu benda je dalam bak korban ni Yang menyembelih ialah Nabi Ibrahim yang disembelih adalah Nabi Ismail. Walaupun tak kena semelesh pun Allah ganti dengan seekor kibas. Apabila Allah mengarahkan malaikat Jibril alaihi salam mengambil seekor kibas di dalam syurga dan ganti di tempat Ismail. Tu yang pernah satu hari Nabi berborak dengan Jibril. Sebab Jibril ni dengan Nabi baik kan, kawan baik member kancing. Satu hari Nabi tanya Jibril, kita pun tahu dah pernah dengar cerita kisah ni. Nabi tanya ke Jibril, wahai Jibril, kamu ni ketua segala malaikat. Ketua segala malaikat. Pernah tak dalam kerja-kerja yang Allah suruh kamu buat? Ada benda yang kamu rasa macam tak sempat buat. Dan keadaan situasi itu berasa cemas untuk diri kamu. Ada tak? Sepanjang Allah buat kamu, Allah cipta kamu, Allah arahkan macam-macam pada kamu, ada tak kejadian peristiwa yang bila Allah suruh kamu buat tapi berasa macam mencemas? Jibril jawab ada wahai Muhammad. Kalau kita sekolah dulu buat karangan pengalaman ngeri yang tak dapat dilupakan. Nah, itulah Jibril dia punya karangan dia. Dia kata kat Nabi ada satu kejadian yang aku memang berasa amat cemas. Yaitu ketika Allah arahkan aku untuk mengambil seekor kibas biri-biri yang biri-biri itu duduk dalam syurga. Yang waktu dia arahkan aku ambil biri-biri itu Gantikan di tempat Ismail yang berada di atas ribaan ayahandanya Ibrahim Saat itu kata Jibril Parang atau golok Sudah diletak di leher Ismail Tunggu nak tarik saja Masa tu kata Jibril Golok parang ni dah duduk di tengkuk Nabi Ismail Nabi Ibrahim Bismillah aja jalan. Masa letak tu Allah arah aku suruh ambil kibas dalam syurga ganti di tempat Ismail. Masa tu kata Jibril kira pecah peluh. Tu kejadian paling ngeri lah kata Jibril. Masa itu bayangkan kelang kabutnya Jibril, kelang kabutnya aku kata Jibril, lompat terbang masuk syurga, ambil kibas seekor dan ganti di tempat Ismail. Dan bila aku ganti saja, boom, parang pun berjalan. Kalau aku lambat satu saat, kata Jibril, kena tunjuk sebab depan Allah. kena buat surat tunjuk sebab. Kalau lambat sesaat, memang mencemaskan. Tapi apa nak heran dengan Jibril, tuan-tuan? Dia ada 600 pasang sayap. Dia ketua malaikat Malaikat ni dia punya darjat ikut sayap Yang standard sepasang kiri kanan Lagi naik sayap dia ada dua Dua pasang, enam pasang, sepuluh pasang Tinggi lagi makam Jibril paling banyak kata Nabi Aku melihat Jibril memiliki enam ratus pasang sayap Maknanya ada seribu dua ratus sayap Enam ratus sebelah kanan, enam ratus sebelah kiri jadi dia terbang ambil kibah dalam syurga tu. Cun tuan bayang berapa saat. Dengan dah letak dah parang tunggu nak hiris. Sesaat dua saat gitu je kan. Tapi dia dapat arahan tu dia boleh selesai dalam masa satu dua saat. Lajunya Jibril. Sekali dia kepak aja tuan-tuan masuk syurga dah. Sekali dia kepak sampai ke Mina dah. Hebatnya Jibril. Yang saya nak kait tadi satu benda buat korban tu yang disembelih adalah Nabi Ismail. Jadi falsafahnya yang saya sebut di mana-mana pun kita hendaklah menyembelih Ismail yang ada di dalam tubuh kita. Kita hendaklah mengorbankan Ismail yang ada di dalam tubuh kita kena korbankan dia kena sembelih dia apa dia ismail yang ada dalam tubuh kita macam-macam antaranya kedekut bakhil sayang ke harta itu ismail yang ada dalam tubuh kita kena korbankan kena sembelih kedekut itu bagi buah bagi dia tak wujud dalam hati kita jangan jadi bakhil kita dah sebut dah selalu tuan-tuan, harta ni bukan kita punya. Tuan-tuan ada duit banyak-banyak pun, ialah Allah bagi pinjam jaga saja, milik belum tentu. Walaupun nama dalam buku akaun tu nama kita. Tapi dia duduk dalam bank tuan-tuan, bukan duduk kat tangan kita. Lepas tu bawa keluar, na'uzubillah orang samun. Habis ya? Lepas tu kena tembak dekat gombak. Dia. Tapi yang pasti, perompak tu bukan orang gombak lah. Dia kena mempertahankan kegombakan tu. kan? Jadi tuan-tuan, kita pegang sekejap. Allah hantar penyamun ambil na'uzubillah. Duit tu milik penyamun. Kita pegang sekejap aja. Tu yang ulama pesan, ustaz-ustaz ceramah -Ustaz selalu ingatkan kita. Yang betul-betul jadi hak milik kita Apa yang kita infak Yang kita derma Yang kita sumbang Yang kita zakat Yang kita jariahkan Jadi tolonglah kita buang Kita korbankan perasaan bakhil Yang ada dalam jiwa kita Tak guna jadi bakhil tuan-tuan Tak ada faedah kita jadi manusia yang bakhil Sebab kita kena ingat harta benda tadi tu Allah bagi pinjam kita ni penjaga saja sementara pengurus sementara Allah bagi rezeki 2 3 juta simpan dalam bank dia nak tengok kita managekan duit tu macam mana so yang mana yang kita infak jariah yang kita belanja yang kita sumbang yang kita sedekahkan ulama kata itulah yang tercatat menjadi harta kita yang akan membantu kita nun di akhirat besok tapi harta yang kita longgok, yang kita longgok, yang kita longgok, yang kita simpan itu hanya menjadi faraid kepada anak cucu bila kita mati. Kita mati je anak cucu senyum lebar dah. Tapi tok wan dia nak menjawab dalam kubur tu. Kita nak menjawab tuan-tuan. Harta dah lingkup dah anak cucu faraid. Tapi kita nak menjawab dalam kubur tu. Jadi oleh sebab itu tuan-tuan, korbankan penyakit bakhil. Itu satu, satu. Yang kedua contoh-contoh. Korbankan juga nama dia penyakit bah, tadi bakhil. Yang nombor dua buang penyakit jahil pula. Bakhil settle lah kan. Kita jadi pemurah. kita tak sayang harta kita, kita infak, kita bagi, kita bagi, kita bagi. Bila kita berkorban ni kita ambil falsafah dia kena sembelih penyakit yang ada dalam hati kita namanya jahil. Jahil ni malas nak mengaji. Tu yang digelar Abu Jahal tu. Abu Jahal kan maksud dia bapa segala kejahilan. Nama sedap tuan-tuan Abu Jahal nama Omar bin Hisham dalam maikat dia. Omar bin Hisham tapi malah dengar kuliah. Nabi buat kuliah dia belasah pula. Dia dengki, dia halang pula orang. Akhirnya melekat Abu Jahal. Bapa segala kejahilan. Jadi tuan-tuan, penyakit dan sifat jahil ni kena buang. Disebut ungkapannya al-jahlu mautul hayat. Jahil itu boleh mematikan diri manusia. Dan manusia ni tuan-tuan ibu-ibu sekalian, dia akan bermusuh dengan benda atau barang yang dia tidak tahu. Manusia akan bermusuh dengan barang perkara yang dia tidak tahu. Dia tak tahu tuan-tuan. Mencontohlah -tuan. kan. Orang tak tahu hukum hudud Dia tak faham Dia akan musuh Apa nak buat hudud kat Malaysia tak sesuai langsung Dia akan bermusuh Sebab dia jahil tentang ilmu hudud itu Manusia akan bermusuh Dengan benda yang dia tak tahu Orang lelaki contohlah Bukan semua kan Segelintir Dia tak tahu masak Dia musuh lah Dia tahu darah saja Dia bermusuh ah malahlah masalah susah dia akan bermusuh sebab ilmu memasak tu dia tak ada yang dia ada ilmu terkedarah aja atu yang dia minat benar tu ilmu masak tak ada kita akan memusuh dengan memasak tu tu contoh paling mudah jadi oleh sebab itu kena buang kena matikan kejahilan yang ada dalam jiwa kita dan nak matikan kejahilan ni tak ada jalan lain melainkan semua kita memahami mestilah mencari ilmu Allah di mana-mana sahaja kita berada sebab tuan-tuan kita tahu apa pun kita nak buat mestilah dengan ilmu kalau tak ada ilmu kerja pun jadi kelangkabut kabut kan Tuan tengok 2-3 hari kita buat ibadah korban ni Kalau ilmu tak ada Kalian kabut tuan. tuan tengok dalam video-video yang masuk dalam Facebook tu Tegak balik lembu tu Pisau tak tajam kan Nanya kat lembu tu Tegak balik lembu ada Yang kena tanduk ada Tak lepas lembu ada Lembu lambat sampai ada Ni semua nak menguji Kesabaran macam mana sabarnya Nabi Ibrahim bila dia diarahkan menyembelih anak dia, macam itulah kita nak kena sabar. Tahun lepas jadi satu kes. Sebut je lah di masjid saya. Bukan saya punya masjid lah. Tempat saya. Masjid simpan tiga gombak. Ini korban tahun lepas. Bukan yang dulu semalam. Tahun lepas punya. Masa tu hari menyembelih. Masing-masing menunggu lembu lambat sikit sampai. Ke 9 orang dah siap dah datang, lembu tak sampai lagi, tunggu. Kebetulan ada majlis akad nikah dalam masjid di atas tingkat 1. Kami kat bawah, kat luar, kat park parking tu kan. Habis selesai majlis, tok kadi apa imam jodoh nikah pun turun, dia kata kat saya, "Ustaz, Tadi lembu masuk masjid hmm? Saya ingat dia melawak hmm? Saya kata je, jangan melawak Lembu pun tak sampai lagi hmm? Memang lembu tak sampai Ustaz Tadi di dalam masjid Dalam majlis akad nikah Lembu masuk hmm? Saya macam tak percaya tuan-tuan kan? Lembu masuk dalam masjid Saya kata Cuba je cerita sikit kronologi dia macam mana hmm? Kena tahu juga lembu masuk masjid ni hmm? Jadi dia kata ustaz Kami tengah nak majlis nikah lah Belum akad nikah lagi baru duduk sembang Menunggu sekejap apa semua siap-siap Tiba-tiba seekor lembu warna putih Tak tahu daripada mana datang Siapa punya terlepas pun tak tahu Terus meluru Katalah pintu masuk ni Pintu utama masjid Ni mehrab Itu ha, tempat imam kan Dia panjang lagi lah Lepas tu ada dua pintu Satu pintu sana pergi mimbar Pintu sini pintu bilal jadi dua pintu kiri kanan. Um, ni uh, yang pengantin semua kat sinilah, keluarga-keluarga laki umpan. No. Lembu tu masuk straight aja. Cuba no. yang lembu bersawana tuan. No. Saya kata apa jadi? Jadi apa ustaz? No. Berterabuh semua. No. Yang bagus tu lembu tu tuju straight, dia terus masuk tempat mimbar. No. Munjuk dia tak panjat tangga tuan tidak khutbah sekali lagi. No lembu baca khutbah tu no? saya kata lepas dia masuk tu dia ke mana je dia tak naik tangga sat dia tak boleh nak naik sempit sikit dia keluar balik masa dia keluar tu lah dia melompat dia terlanggar dulang-dulang hantaran tu kan Sebijik satu dulang tu kena dalam tu buah apple dia pijak tu ustaz melantun buah apple sampai ke dinding ustaz no? lembu punya pukulan tahulah macam mana kan dia tendang tu betul lembu tu mana dia keluar elok ustaz. dia keluar Mujur tak semayang sunat teh tu masjid je kan Dia keluar terus Lepas tu hilang no. ha, Saya kata hebat lah no. Allah hantar lembu Masuk masjid ni ke hebat tu lah. No. Ingatan Kepada manusia yang tak mau datang no. Kita baca gitu je lah no. No. kan? Kita baca gitu je no. Nak pelik-pelik Apa Allah yang gerakkan lembu tu yang bagus tu kalau kira logik takkan lembu tu pandai masuk ikut pagar, masuk pula ikut main pintu utama tu. Tahu pula terus pergi mimbar pula. Dia dia langkah sejadah imam dia tak bijak, dia lompat. Tahu pula. Tempat tok imam kat situ kan. Jadi saya beritahu kawan-kawan bila saya cerita, saya kata ini ialah itu peristiwa ngeri lah untuk pengantin tu kan. Itu memang peristiwa hitam lah. Ha, di hari nikah lembu masuk. No. Tapi yang tibar dia, Allah hantar lembu ke masjid. Maknanya kalau kita tak pergi masjid, saya tak nak habiskan ayat tu, tapi <laughs> macam tu lah. No. Ha, jangan main-main tuan-tuan, Allah dia boleh buat. No. kan? Saya masih ingat dia baru korban dua hari sudah, jumpa Tok Imam, dia nikah. tahun ni macam mana? Tak ada nikah, lembu tak datang lah kata dia. no. <laughs> Kalau nikah sekali lagi, sampai pula lembu tu, kan? Jadi tuan-tuan, Allah dia nak tunjuk tu macam-macam. Sebab itu kena buang kejahilan. Dan buang kejahilan ni cara dia kena mengaji lah. Dan kita yang duduk di Lembah Kelang, Selangor, wilayah apa semua ni, ruang tu besar. Ruang nak kuliah, ruang nak mengaji tu, ya Allah, terlalu banyak Ruang-ruang yang Allah beri rezeki pada kita Nak mencari ilmu tu terlalu banyak Orang kata nak tak nak je kita datang Pilih je mana-mana surau yang kita nak Tiap-tiap malam ada dia punya Kuliah-kuliah dan majlis ilmu Orang tak kira raya ke tak raya Korban tak korban Orang nak kuliah Orang oh, bukan kira Ustaz-ustaz pun dia telefon Raya korban Ustaz kuliah satu dia bukan peduli ustaz nak semelih ke ustaz nak apa dia tahu kuliah semangat manusia nak mengaji jadi bila hari-hari kita mengaji bukan kita ni nak jadi orang alim tetapi bila kita mengaji paling kurang kita tahu asas ilmu tu bagaimana kita tahu korban yang macam ni boleh buat yang ni tak boleh buat kita tahu nak dapat haji mabrur tu macam mana Kan? Kita tahu semayang yang sempurna macam mana. Semua itu sandaran dia mesti kepada ilmu pengetahuan. Dan nak dapat ilmu, kena usaha sikit. Kena korban. Itu ha, masuk bak korban lain pula. Korban masa. Kena korban sikit. Sebab apa? Sebab dalam pepatah Arab disebut, Al-ilmu yukta wala yakti. Ilmu tu kamu kena cari dia bukan dia yang datang mencari kamu kita kena datang surau tuan-tuan kita kena datang masjid kita kena datang kelas sebab nak ambil ilmu tu ilmu ni hebat tuan-tuan Allah hantar ilmu ni pada kita sikit kan wa ma utitu minal ilmi illa qalilan sikit sangat ilmu yang Allah hantar sebab itu dia dah pesan ayat ketiga yang saya baca tadi supaya ambil ingatan Allah kata orang-orang yang mau mengambil peringatan ni sikit jadi kita harap kita ni masuklah pula dalam senarai yang sikit itu dalam senarai orang-orang yang mau mengambil peringatan Bukan senang tuan-tuan nak duduk dalam majlis ilmu bersila macam ni bukan senang. Saya dah sebut dia mengata-kata dah. Sebab itu kuliah saya, saya bagi kebebasan. Betul? Tuan-tuan no. nak duduk macam mana, Sukati tuan-tuan. No. Saya bagi kebebasan. Tuan-tuan nak bersila ke, nak melunjur ke, nak bersandar dinding ke, nak bersandar tiang ke. Saya tak pernah sindir-sindir pun. Saya tak pernah peli-peli, saya tak pernah marah, tak pernah 15 tahun saya kuliah tuan-tuan, saya tak pernah marah. Baring pun tak apa. Tidur pun tak apa, jangan mengigau, itu je. Syarat dia. Sebab apa tuan-tuan? Sebab tuan-tuan dah boleh datang ni pun. Kami se-ustaz syukur, Alhamdulillah ada orang sudi dengar. Cuba bayang, saya kuliah tak ada orang datang. Apa perasaan? Hiba rasa kan? Tapi asal depan kita manusia. Kami ustaz-ustaz ni depan kami seorang ke, dua orang pun jalan kuliah. Syarat dia orang yang masih hidup lah. Ha, jangan letak mayat pula. Memang tak boleh kuliah lah. Sebab kita tahu, bukanlah seksa tapi penat ni hidup sila ni. Ustaz tak apalah duduk atas kursi, boleh lunjur boleh apa bawah meja bukan nampak. Kami yang bersila ni menanggung azab Ustaz. Ha umur pula dah 50 60 70 kan skru semua dah longgar sikit. Ha, jadi kita memahami situasi itu sebab itu tuan-tuan dah boleh hadir pun kami yang Allah syukur pada Allah. Ada orang sudi dengar. Sebab itu antara nikmat hidup saya ingat Tok Guru Nik Aziz sebut satu kuliah. Saya masih ingat apa yang dia sebut. Di satu surau di Subang Jaya USJ. Malam tu saya kuliah di Masjid An-Nur USJ 4. Jadual saya Eh, tiba JK kata Ustaz, malam ni kuliah Ustaz cancel, kita pergi dengar kuliah Tok Guru. Dekat satu surau lain. Oh, saya kata, cantik lah. Jom, pergi lah. Antara yang Tok Guru sebut Dua Dia kata nekmat jadi manusia ni Antaranya Selain Yalah ada ilmu Kan Kemudian Ada harta Kemudian macam-macam lah Kita jadi orang Islam tu semua nekmat Tapi ada dua benda yang dia sebut Antara kenikmatan menjadi manusia Yang pertama Bila kita bercakap orang mau dengar ikut belum tentu dengar dulu tuan-tuan sekarang ni duduk di fasa mendengar saya bicara depan beria ni tuan-tuan duduk saja dengar bawa telinga dengar alhamdulillah itu satu nikmat bagi orang yang bercakap bila kita bercakap orang mau dengar ini nikmat hidup bayang kita bercakap orang tak dengar tuan Orang tak percaya kita cakap. Dah lah, tak mau dengar, tak percaya pula. Cakap lah apa benda pun, orang tak percaya. Kan, cakap harga subsidi turun. Orang akan kata minyak naik juga. Susah nak faham kan? Orang pun tak nak percaya dah. Jadi, bila kita bercakap, orang suka dengar, itu satu nekmat hidup kita. Hidup jadi nekmat. Tuan-tuan bayang, saya cakap tuan-tuan tak -tuan -tuan nak dengar. Bayangkan Nabi Nuh alaihi salam. 950 tahun ceramah tuan. Sampai ke tahap yang duduk depan dia tu nak perli Nabi Nuh. Mereka datang kuliah. Dalam Quran pun ada cerita. Mereka datang duduk tapi angkat dua jari sumbat dalam lubang telinga gitu. Nabi Nuh ceramah dibuat buat macam tu depan Nabi Nuh. Tak sakit jantung ke? No. Mau yang baling dengan mikrofon ni. No. Tadi keluar ada surat so khabar mak cik mana ni angin baling mikrofon tu? No. Ha, ah, baju putih ke tudung merah macam tulah lebih kurang kan. Jadi tuan-tuan, Nabi Nuh ceramah orang bersila depan dia boleh angkat dua jari sumbat lubang telinga lepas tu tengok muka Nabi Nuh. Dia peli-pelinya Nabi Nuh tu. No. Sabar Nabi Nuh 950 tahun Tak sampai 100 orang kan yang ikut dia Saya baru 15 tahun Apa nak bising-bising pula Kena sabar lebih lagi lah kan Itu ha, kena sabar, belajar sabar tu Jadi sebab itu tuan-tuan Nak menghilangkan kejahilan Ini benda wajib Kena buang kejahilan dalam hidup Sebab jahil ni Bawa masalah banyak Baik itu tolonglah tuan-tuan, ibu-ibu sekalian, saya seru untuk diri saya juga. Dan kita semua yang hadir ni, tolong meriahkan majlis ilmu. Tempat lain tak dapat tuan-tuan. Tuan-tuan dengar dah syarah ustaz-ustaz Ustaz yang hadir sini kan. Kawasan lain tak dapat meriah macam kita. Ustaz ramai, kuliahnya ramai, jamaahnya ramai, masyarakatnya hidup dengan berilmu. Seronok dan inilah rezeki Allah bagi pada kita Dengan keamanan, ketenangan apa semua Jadi ruang ini mesti digunakan pakai Untuk kita paling kurang Apa yang Nabi sebut anni walau ayah. Sampaikan daripada aku Walaupun sepotong ayat Sebab tuan-tuan bila kita duduk dalam Suasana Idul Adha ini Saya nak ambil juga sikit semangat apa yang pernah dipesan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendirikan Hajjatul Wada ataupun dipanggil Haji yang penghabisan sebab Rasulullah buat haji sekali semua hidup dan ada riwayat sebut, Rasulullah haji sekali, umrah empat kali. Jadi tuan-tuan, pesanan Nabi yang terakhir pada hari khutbah di Arafah. Yang kita tengok khutbah baru-baru ni kan. Ada dua kan, satu yang Tok Syekh tu lah. Tok Syekh yang buta tu. No. Itu channel Arab, satu yang channel Hijrah tu, Tok Syekh yang satu lagi tu lah. No yang Melayu punya Tok Syekh. Dia ada dua khutbah. Tak apalah tengok mana-mana yang boleh faham okeylah. Yang penting kita ambil kefahaman khutbah tu. Nabi khutbah pada 9 Zulhijah di satu lembah bernama Lembah Uranah. Lembah Uranah ni tuan-tuan, kita pergi padang Arafah tu, kat Jabal Rahmah tu. Kalau kita pandang depan kita Jabal Rahmah, dia sebelah kanan, belakang. Dipanggil lembah Uranah. Situlah Nabi wukuf pada hari Arafah. Nabi menyampaikan khutbah dengan nada yang cukup sayu. Saya baca sikit. Khutbah ni kadang kita tampal-tampal kat, kat rumah, kat masjid kita kan. Khutbah terakhir Nabi. Antaranya Nabi kata, wahai manusia. Dengarlah baik-baik apa yang hendak ku katakan ini. Nabi pesan pada semua yang hadir pada hari Arafah itu dengar baik-baik kata Nabi uh, kita boleh ambil tiba dia tuan-tuan maknanya bila kita mendengar sesuatu majlis, kena dengar baik-baik supaya maklumat tu tepat maklumat tu betul jangan dengar lain, sampaikan lain tuan-tuan kena dengar betul-betul bila orang tanya, surau ni berapa ekor boleh? jadi dia kata lapan kita dengar oh lapan sampaikan lapan jangan jadi 10 nanti orang cari lagi 2 ekor tak jumpa maklumat tak tepat contoh jadi nabi kata dengar baik-baik aku tidak mengetahui kata nabi apakah aku dapat bertemu lagi dengan kamu selepas tahun ini nampak nabi dah rasa dia tak lama dah dengan sahabat pada masa itu dia kata aku dah rasa tak pasti Adakah aku jumpa lagi kamu lepas tahun ni? Haji tahun depan ke? Nabi kata aku belum tentu. Oleh itu, dengarkan dengan teliti. Kata-kataku ini. Dan sampai kalah ia kepada orang yang tidak dapat hadir pada hari ini. Nabi pesan dengar baik-baik dan sampaikan kepada mereka-mereka yang tidak hadir pada hari ini antaranya apa Nabi pesan saya nak ambil satu lah ataupun dua kalau sempat apa yang Nabi pesan antaranya kata Nabi ingat bahawa kamu akan menghadap Allah satu hari nanti kita akan mati Nabi pesan ingat kamu akan menghadap Allah satu hari nanti. Maknanya kita akan mati. Kita tengok sehari dua ni laporan kematian kan. Kemalangan ngeri lah apa kita tengok pun. Kesian. Akan sampai masa. Dan kata Nabi, kamu akan menghadap Allah satu hari nanti untuk dipertanggungjawabkan. Bukan mati jumpa gitu je. Mati itu sebagai satu tanggungjawab nak pergi jumpa Allah. Bukan jumpa kosong. Jumpa bawa bebanan di bahu kiri kanan kita. Atas segala apa yang telah kamu lakukan di dunia ini. Ini wasiat Nabi ni. Di lembah Oranah di Padang Arafah. Nabi kata ingat, kamu akan mati jumpa Allah. Dan kamu akan dipertanggungjawabkan Terhadap apa yang kamu telah buat di dunia dulu. Kemudian Nabi kata lagi, oleh itu. Ini Nabi nasihat. Oleh itu kata Nabi, awasilah tindak tanduk kamu. Agar jangan sekali-kali kamu terkeluar dari landasan kebenaran selepas ketiadaanku nanti. Nabi kata ingat kamu akan mati jumpa Allah nak kena jawab besok dan aku nak pesan pada kamu kata Nabi berhati-hatilah dengan apa yang kamu buat jangan sampai tergelincir daripada landasan kebenaran dan selepas kuafat wafat besok maknanya Nabi nak pesan ni tuan-tuan lama dah 1400 tahun yang lalu Nabi pesan kita duduk atas garisan yang lurus ni betul dah 1400 tahun dulu tetapi tengok apa yang timbul pada hari ini timbul macam-macam kefahaman macam-macam ideologi macam-macam perkara yang ada sebahagiannya yang bercanggah dengan Islam hak tak canggah tu tak ada masalah yang timbul bercanggah, bercanggah, bercanggah ni yang Nabi tak bagi ni. Sebab tuan-tuan benda tu nak kena jawab besok. Di hadapan Allah. Apa saja yang kita buat akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ingat Nabi pesan. Nabi suruh sampaikan pada yang tidak hadir. Kita yang hadir malam ni, cuba sampaikan pada kawan-kawan, adik-beradik, sedara mara, jiran, tetangga yang mungkin tak dapat hadir malam ni. Habis-habis kita boleh guna Facebook, tak ada masalah. Kita sampaikan saja. Sebab benda-benda ni dia boleh jadikan pahala yang cukup banyak. Kan? Tuan-tuan tulis aja. Balik sekarang terus tulis kat posting satu, kuliah maghrib sebentar tadi apa wasiat nabi di padang arafah pesan bertanggungjawab terhadap apa yang kita buat sebab kita akan mati jumpa Allah full stop boom tembak dalam facebook orang yang tengok orang yang baca walaupun dia tak buat dia baca je posting tu kita dapat dah pahala kat situ kalau orang tu buat lagi besar pahala baik tu kata syekh al-ghazali bukan imam ghazali syekh al-ghazali Seorang ulama di Mesir dia kata apa umat Islam kena bergerak seiring dengan teknologi yang ada. Umat Islam kena bergerak dengan seiring dengan teknologi yang ada. Teknologi hari ini tuan-tuan terlalu pantas. Kita tak terkejar tuan-tuan, laju sangat. Kan? Kalau orang Shah sebut FB tak tahu susah. FB itu maknanya Facebook kan. Ha, kalau perlis lain dia jadi Fatul Bari. No? FB juga. No? Ha, orang kampung lain pula terjemahan dia orang bandar lain. No? Jadi sebab itu tuan-tuan kita kena gerak seiring teknologi. Teknologi hari ini dah pergi laju tuan-tuan. Dia dah pergi sekarang ni sampai kepada dia panggil LTE. 4G sekarang. Laju tu. Jadi kalau kita tercicir Facebook, Twitter, Google, Yahoo ataupun YouTube dan segala tok nenek tak apa benda lagi dalam internet tu yang boleh kita manfaat, kita gunakan tuan-tuan. Kalau tidak kita tertinggal. Teknologi kita nak kejar tak larat kan tuan? Tak dan. Kan? Dia laju. Kalau macam telefon, laju kan tuan? Apple dengan uh, Samsung kan? Berlawan-lawan. Tak terkejar. Kejap 3G, 3GS, 4, 4S, 5. Ni dah keluar 5C dengan 5S pula. No? Tak terkejar saya. No? Walaupun kita memang peminat dia kan? Tapi tak terkejar. Tak no? terkejar. Laju sangat. Tunggu orang bagi je lah nanti. tu yang malah nak kejar tu. Tunggu orang bagi. Jadi tuan-tuan, laju. Teknologi itu laju. Jadi, kena manfaat teknologi yang ada. kan? Sebab teknologi ni dia banyak membantu tuan-tuan. Betul saya cakap. Kuliah kita malam ni habis kat sini. Habis kat sini je. Tapi kalau ada teknologi kita rakam lepas tu kita tembak sikit dalam YouTube 10 minit, 5 minit, okey, dapat dah pahala kat situ. Jadi sebab itu yang kedua kita balik-balik pada cerita asal tadi, yang kedua kita kena korbankan kejahilan. Pertama tadi korbankan bakhil, jangan kedekut. Yang kedua, korbankan kejahilan dalam diri kita. Paling kurang kita tahu asas sebab dengan ilmu ni tuan-tuan insya-Allah dia boleh membantu menjadi cahaya petunjuk di dalam kehidupan kita. Lagi apa nak kena korbankan dalam diri ni? Antara saya ambil yang besar sikit, antaranya ialah kita nak kena korbankan juga kesombongan. Sombong tu kena buang. Sebab sombong ni tuan-tuan sifat Allah. Manusia tak boleh pakai. Al-Mutakabbir, Al-Jabbar. Itu untuk Allah saja. Tuan-tuan fikir baik-baik. Kita nak sombong atas nama apa tuan-tuan? Kita nak sombong tu atas platform apa? Oh, aku ya, yang berhormat. Nak sombong sikit. Boleh macam tu? Tak boleh. Kita nak sombong sebab apa? Sebab kita ada kuasa hebat. Okey? Fir'aun Fir'aun tuan-tuan menguasai Mesir Mesir perubah zaman tu lah berapa lama dia mentah tuan-tuan lama Fir'aun mentah riwayat sebut umur Fir'aun 500 tahun Ramses kedua tu Fir'aun tu gelaran gelaran raja-raja yang memerintah Mesir perubah dulu dipanggil Fir'aun Firaun tak sama dengan Malaun. No. Mala'on tu orang pening. Tak maaf lah kan. Itu orang utara kan. Dia bergurau kan Malaun terus je. No. Ha, itu tak sama dengan Firaun tapi dekat lah tu. No. Bunyi dah dekat lah. No. Firaun ni gelaran raja yang memerintah Mesir purba dulu. Nama dia Ramses 1, Ramses 2, II, Ramses macam kita gelaran raja merintah yang dipertuan agung namanya sultan azlan sultan abdul halim Shah, sultan selangor gitulah yang ramses II tu yang melawan nabi musa ni ramses kedua yang laut merah punya cerita kejar-kejar tu ramses kedua riwayat sebut umur dia tuan-tuan 500 tahun eh tak apa ustaz orang melayu pun ada umur 100 tahun tak apa Jamaah haji kita paling tua tahun ni 99 tahun kan? Nenek tu. Nenek apa nama tu saya tengok berita tu hari. 99 tahun. Jamaah haji Malaysia paling tua. Anak dia pun ikut sekali. Seorang perempuan. Tolong jaga dia. Jadi tuan-tuan, Firaun tak apa lagi. Kita kata, oh Melayu ada. Gak sak 100 lebih umur. Betul. Kalau tengok paling tua banyak kat Jepun nisbah orang Jepun yang umur 100 tahun ke atas daripada 5 orang 4 perempuan seorang je lelaki nisbah umur tua di Jepun umur lanjut usia tua yang 100 tahun ke atas di Jepun daripada katalah 5 orang 4 tu perempuan seorang je lelaki maknanya orang lelaki ni memang pendek umur lah tak tahu apa masalah ni kan memang Wallahualam lah itu dah ketentuan Allah. Kena ingat ustaz tu kena pesan ini ketentuan Allah. No? Yang saya sebut tadi itulah. No? <laughs> kan kena ingat tu. No? Ha, jadi sebab itu tuan-tuan bukan main semua betullah ketentuan Allah usaha kena ada kan. Jadi kita jaga kesihatan semualah. Baik. Balik pada cerita usia tadi. Firaun 500 tahun. Okey, kita kata 100 tahun tadi. Tapi saya nak kata Fir'aun, 500 tahun, ulama menyebut, sekali pun tak pernah batuk, tak pernah selsema, tak pernah jantung pun tak ada, sakit. Apatah lagi gaup. Jangan terasa pula ni saya sebut betul ni fakta ni. Makna kalau bahasa mudah dia, Firaun ni dia tak ada kad kuning hospital tu. Kad doktor tu dia tak ada. Kita sebuku kad kuning tu kan. Klinik kesihatan Syah pun semua ni sebulan sekali, tiga bulan sekali pergi appointment kan. Firaun tak ada kad tu. Apa makna dia tuan-tuan? Dia sihat. 500 tahun. Tadi saya kata 100 tahun tapi kita berpenyakit kan. Firaun 500 tahun sehat walafiat. Tapi malang Dengan kuasa yang dia ada Dia lawan Tuhan, dia menyombong Tapi kesudahan dia mati dalam laut tuan -tuan. Itu yang saya kata tadi Kita ada kuasa, kita nak menyombong Ke mana kita? Berapa lama main tah? No. Baru lima puluh Berapa tahun tah? Saya pun dah tak ingat hmm? Kan? Fir'aun lima ratus tahun tuan-tuan Akhirnya mati dalam laut dia Ha, jadi kita baru sepenggal dua penggal nak mengintah nak menyombong pula jangan Firaun 500 tahun nak menyombong tak layak sombong kita kaya raya nak menyombong kaya kita banyak mana harta kita yang kata kaya tadi tu walaupun memanglah kawasan tuan-tuan duduk ni semua rumah besar-besar kan seksyen 7 seksyen 8 kawasan elit semua rumah macam nak istana memang besar Kaya-kaya kita kalau nak menyombong, tolong tengok balik korun. Korun. Dia menyombong kan? Kaya. Bukan kaya. Kaya gila babi tuan. Korun ni. Kaya gila punya. Yang kita baca dalam sejarah Miftah Mafatih Anak-anak kunci Perbendaharaan Harta-harta korun Unta Tolong bawa Beberapa ekor unta yang di atasnya ada Karung tu macam posmen punya karung kiri kanan tu Dalam tu semua anak kunci Kita kaya-kaya kunci bawa sendiri tuan-tuan no. Bukan unta yang tolong bawa no. usah orang ada suruh unta bawa pula no. Korun kaya dia sampai anak kunci stor gudang Semua unta tolong bawa Berapa banyak harta dia tu no. Kita harta berapa sangat yang ada nak menyembuhkan Korun akhirnya mati, tenggelam dalam bumi. Akibat, sombong punya pasal. Kita kadang-kadang, bukan kita orang lain kan, kadang-kadang kaya sikit dah menyombong. Surau tak nak datang. Sedangkan kaya miskin, Allah suruh pergi surau. Cantiknya Islam ni tuan-tuan, dia tidak membezakan darjat. Tuan-tuan semayang, saya semayang. Yang, yang satu soh dengan kita ni, ustaz ke tok imam, tok imam depan lah. Ustaz ke, dia orang hebat ke di taman ni, dia datuk ke, dia tansri ke, satu soh. Depan kita orang biasa je, posmen. Belakang kita datuk kan, datuk tu sujud, kaki dia kena kat posmen tu. Kepala dia kat ujung tumit posmen. Lepas semayang dia nak marah posmen tu Ada? Tak ada Cakap kau posmen pahal kaki kau kena kepala aku tadi no? ha, Posmen tu empuk surat sekejap lagi Apa pun tak dapat kan Tak ada no? Tak ada siapa pun lepas semayang Boleh komplain-komplain Eh you apa sah pijak kepala air tadi no? Tak ada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tak kebiraya selawat salam balik Habis cerita Tak ada bunyi apa-apa pun Sebab dalam solat berjamaah tu dia ajar merendah diri tu. Macam juga orang pergi haji. Kita duduk dalam kemah Arafah tu. Saya dah cerita dah dulu kami, saya tiga beradik. Ustaz Saludin, Ustaz Alim Nasir, kami bertiga satu tahun tu. Dah okey dah susun, susun tu dah okey dah. Kan kaki semua menghadap ke dinding kemah. Lepas tu, yang belakang kepala kita ni kepala jamaah lain pula bersusun ni kepala kepala kan tiba-tiba tahun tu kami dapat tiga beradik ni bila letak kepala melengkung ke belakang no. dah jadi mendongak tidur gitu pahal no. tiga orang aja kena tiga beradik pula no. rupa-rupa bila selak bawah tu busut no. uh, busut kan orang lain dah berlengkung ni kami dah tak boleh dah Semua dah mendongak ke belakang macam tu Duduk sila tiga orang Buat fatwa sendiri Bang macam ni ni bang Tak boleh ni tidur macam ni Kepala melongak ke belakang Dia kata kita pusing ha, Pusing lah So bila pusing Kaki tu dah melonjak ke sana Kepala kami pula dah kena kat kaki jadi Sebab dah berpusing kan Sepatutnya kepala-kepala kepala. Jadi dah pusing Dia jadi kaki dengan kepala pula So yang untung kaki jemaah itulah. No. Sebab dapat letak kat kepala ustaz. No. Benda tu haji je boleh buat kan. No. Hari biasa jangan cuba-cuba kan. Ha melawan nanti jangan. Haji tak apa. Ha jemaah tak apa. Terpijak kepala ustaz tak apa. Kadang kepala ustaz masuk dalam kain dia kan masa nak naik itu. No? Ha tu kalau nasib tak baik. No. Tertangguh kopiah serba ustaz dia buat je kan. Itu mengajar kita kesederhanaan. Kau nak sombong apa kau ustaz? Kepala kau apa orang pijak? Nak belagak lagi? Tak payah tuan-tuan. So, semeleh sombong tu. Ha, jangan rasa hebat dengan harta, dengan pangkat, dengan kuasa, dengan kemewahan yang ada. Tak ke mana kita. Sebab, ujung dia kita akan mati juga. Jadi oleh sebab itu tuan-tuan, itu yang dipesan tadi. Baik, saya nak habiskan sikit lagi. Saya nak ambil satu lagi. Yang Nabi pesan dalam banyak-banyak tu. Nabi kata apa? Ketahuilah bahawa setiap muslim adalah saudara kepada muslim yang lain. Ha, kita sesama Islam ni ukhwah, ikhwatun, bersaudara. Kamu semua adalah sama kata Nabi. Saya malam ni dan kita semua Nabi kata semua sama. Tak ada beza. Dan tidak ada seorang pun yang lebih mulia dari yang lain kecuali manusia itu dipandang mulia di sisi Allah. Nabi kata kecuali dalam keadaan dia bertakwa dan beramal soleh. Basic dia kita sama. Yang Nabi kata la fadla li arabiyyin wala ajamiyyin illa bittaqwa. Tak ada beza. Antara Arab dan bukan Arab nak lebih Arab, orang bukan Arab ni tak lebih, tak ada. Nabi kata serupa melainkan yang membezakan ialah takwa dan amal soleh. Sebab itu takwa ni dia mesti fair dia mesti compare dengan amal yang soleh. Saat kita baca dalam Quran, innal ladzina amanu wa amilussolihat. Amanu wa solehat. Dia biasa cantum dua sekali. Dia tak boleh kata saya beriman ustaz tapi amal soleh tak ada, tak boleh. Atau dia buat amal soleh tapi tak beriman, itu orang non muslim. Ada tak nan Muslim buat amal Berlambak tuan-tuan yang buat kerja baik tapi tak beriman. Yang cantik amanu wa amilus solehah dia beriman dan beramal soleh. Sebab itu iman dan kerja amal tak boleh dipisah. Dia mesti iring. Sebab itu tak boleh kata saya walaupun tak tutup aurat tapi hati baik tak boleh kata gitu. Sebab amalan tu tak baik. Macam ni kata baik pula. Saya walaupun tak bertudung ustaz tapi hati baik. Tak boleh. Kau dah tak bertudung tu dah tak betul lah tu kan. Dah tak tutup aurat tu dah tak baik. Macam ni boleh tembak kata hati dia baik pula. Jadi sebab itu tuan-tuan, benda-benda macam ni nak kena mengaji. Sebab bila ada ilmu kita akan tahu mana amal soleh, mana yang kena buat, mana yang boleh buat, yang tak boleh buat, nak kena tinggal nak kena buat cepat benda-benda ni nak kena ada ilmu yang kuat sebab itu nabi pesan bertakwalah dan buatlah amal-amal yang soleh amal-amal yang baik banyak tuan-tuan amal baik dalam hidup kita azam saja untuk buat kan azam azam dan usaha untuk buat banyak cara dia kan kita sedekah duit surau masjid tu salah satu cara amal soleh pagi-pagi baca Quran sikit satu muka surat alhamdulillah amal yang soleh kita hantar SMS eh kat kawan ingat malam ni ada kuliah amal soleh kita selawat pada nabi amal soleh banyak benda tuan tersenyum dekat manusia pun nak amal soleh tu habis-habis tak ada modal. Hmm? Kalau duit tak bawa pun senyum dekat tabung tu sekejap. Ya hari-hari senyum parah nanti. Hmm? Ah ha, sesekala tersenyum dekat tabung tu tak apalah sebab duit tak bawa kan. Ha, tapi kena bagi amal soleh. Bila takwa dia mesti terjemahan dia waamilus soleh. Mesti ada amal-amal yang soleh. Jadi sebab itu tuan-tuan Ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian Sebagai akhirnya Saya kuliah tadi 7.30 Ini dah 8.35 Saya bukan kira masa tu Tapi biasa kalau kerja lebih masa Dia panggil overtime no. <laughs> kalau faham tak apa kan Jadi tuan-tuan Tak apa Sikit lagi saya nak habiskan penutup no? Sebab ada benda saya nak buat lepas ni Baik jadi tuan-tuan Sebagai akhirnya saya nak sebut Yang pertama sekali Korban bukan habis setakat semelih binatang saja Tetapi kita kena belajar sesuatu Pengorbanan yang lebih besar daripada itu Sehingga disebut oleh ulama Apabila kamu sanggup Berkorbankan sesuatu sesuatu pasti akan terkorban daripada kamu apabila kamu sanggup berkorban sesuatu pasti akan terkorban daripada kamu malam ni tuan-tuan sanggup berkorban datang ke surau maghrib isyak apa yang terkorban pada tuan-tuan malam ni masa tuan-tuan di rumah tengok berita jam 8 itu dah terkorban tak apalah berita kan pukul 11, pukul 12 ada lagi. Awani tu duk ulang-ulang sampai 40 kali sehari. Apa nak heran berita pukul 8 tu. Kan? Jadi bila kita buat sanggup berkorban, kita pasti akan terkorban sesuatu. Kita nak korbankan harta, harta itu akan terkorban. Tetapi ingat tuan-tuan, apa yang kita laburkan, itu yang Allah nak tengok. Sebab Allah ni dia cukup adil, dia cukup hebat. Dia akan memerhati dan sentiasa memantau apa yang kita buat. Itu yang pertama. Yang kedua. Teruskan usaha kita mengaji. Cari ilmu-ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana saja kita berada. Moga-moga dengan ilmu yang kita dapat tadi ada kebaikan, ada manfaat. Insya-Allah ilmu ni dengan izin Allah boleh mengubah hidup kita. Dan yang terakhir, yang ketiga tuan-tuan, saya sebut di mana-mana. Tak ada nilai hidup kalau Allah tidak redha pada kita. Allah tak setuju dengan kita, Allah tak kasih pada kita, Allah tidak sayang pada kita. Sebab itu, jangan lupa berdoa, minta Allah pandang kita dengan pandangan rahmat. Saya sebut dah mengata-kata. Ya Allah, pandanglah kami dengan pandangan rahmat. Sebab bila Allah pandang kita dengan rahmat tuan-tuan, banyak benda boleh selesai. Hati kita tenang sebab Allah tengok kita dengan rahmat, dia hati kita tenang. Bila Allah pandang kita dengan rahmat dia, rumah tangga kita jadi elok. Anak-anak kita jadi manusia yang baik. Bila Allah pandang kita dengan rahmat, kerja kita pun jadi selesai dengan baik. Ibadah kita pun jalan cantik. Bila dia pandang kita dengan rahmat sebab kita takut di sana ada pandangan azab. Kan? Pandangan kemurkaan, kita tak nak yang tu. Kita nak mudah-mudahan Allah pandang kita dengan rahmat dia. Dan nak boleh pandang dengan rahmat kena ikut apa yang Allah suruh kita buat. Jangan lawan, jangan bantah, insya-Allah kita akan selamat dunia akhirat. Jadi tuan-tuan terima kasih. <tuh> dan sebelum saya akhirkan majlis ada satu dua perkara yang saya nak sebut pertama sekali insyaAllah selepas solat isyak saya nak ajak tuan-tuan untuk kita buat solat hajat sikit dua rakaat sebab ada sahabat saya <coughs> sama mengaji mesir dulu senior saya Fadhil Ustaz Wan Syukri yang sekarang ni pegang jawatan ketua penerangan kawasan besut yang dimasukkan ke hospital berapa hari lepas hari dua lepas uh, wallahu alam kabarnya kata kencing tikus hmm? tapi ada sahabat pergi ziarah tadi daripada Terengganu dia pergi Kota Baru dia hospital Kota Baru ICU pukul 5 petang tadi cukup 24 jam dia bernafas guna mesin sebab katanya denggi tapi kuman tu dah masuk dalam paru-paru lah. Dia senior saya masa di Mesir dulu. Jadi insyaAllah lah kita doa yang terbaik untuk beliau. Pada sisi Allah. Kita tak tahu kan yang terbaik sisi kita, kita nak dihidup lah. Tapi kita tak tahu yang terbaik di sisi Allah tu bagaimana. Jadi kita niat saja, Mudah-mudahan apa yang terbaik di sisi Allah tu kita serah pada Allah. Dan kita niat jugalah untuk Tak kisahlah adik-beradik kita Kawan-kawan kita saudara mara kita Yang tak apa sehat kan, Yang ada di hospital ke macam mana Kita niat juga Mudah-mudahan Allah beri kesembuhan Sebab sekarang ni ada penyakit baru pula Nama dia demam virus kan Demam virus Bukan dalam laptop aja ada virus tu kan Demam virus no? Itu pun ada ustaz-ustaz kita yang kena juga ada geng gombak baru ni kena 6 hari masuk hospital. Pusrawi. Demam virus dia panggil. dia jadi lemah badan, sejuk, ngeletor, sengal, lenguh semua dia. Tekak pahit kan macam-macam. Jadilah kita minta hajat kita tu mudah-mudahan Allah jauhkanlah uh, bala bencana daripada hidup kita lah insya-Allah. Dan yang kedua tuan-tuan, uh, insya-Allah malam ni juga saya nak buat kutipan sikit. Yang pernah saya buat di surau ini Pada ramadhan yang lepas 2-3 bulan lepas ramadhan Saya datang tazkirah ke apa Saya pun dah tak ingat Kalau subuh ke tazkirah masa tu Jadi saya rasa saya ada minta Untuk ni lah Madrasah Tafis Al-Quran Tanwiriah Di Parit Jawa Johor Di Muar Jadi tuan-tuan Tafis ni milik sahabat saya Al-Fadhil Ustaz Farhan duduk Gombak. Dia uh, dia duduk di Gombak tapi sekolah dia di Johor ni adik dia jagalah. Di Parit Jawa, Muar Johor. Siang tadi pun pagi-pagi tadi dia dah balik ke Johor tengok sekolah sekejap hantar duit sikit. Jadi malam ni saya nak minta izin lah daripada jabatan kuasa dan saya dah maklumkan awal tadi dan saya umumlah malam ni untuk sikit sumbangan Walaupun saya faham baru lepas korban duit pun dah habis kan. Tapi inilah kita nak praktikkan yang nak buang kebakhilan tadi, no. Pandai ustaz. <laughs> Dia praktik selalu kan. Ha? Insya-Allah. Baik, yang ketiga tuan-tuan, saya nak ajak tuan-tuan untuk kita hadiahkan Fatihah. Pada sahabat isteri kepada sahabat kami Al-Fadil Dr. Shahabuddin yang duduk di gombak Dr. Syahbudin ni kami punya geng ustaz-ustaz lah dia penasihat kami dan kebetulan uh, anak kakak saya nikah dengan anak lelaki dia jadi yang meninggal tu isteri dia lah ha, maknanya mak mentua anak buah saya jadi kita hadiahkan fatihah lah dia perempuan mungkin kesan daripada kencing manis tu jadi dia meninggal petang tadi. Insya-Allah lepas ni saya nak pergi ziarahlah di Gombak. Kebetulan dia pun duduk di Gombak aje. Jadi kita hadiahkan Fatihah untuk isteri beliau yang meninggal dan juga semalam pun ada kemalangan kan di lepas tol eh lepas terowong Karak tu tiga orang. Tiga beranak mati. Ashka dan isteri dia Jadi kita... Dan siapa-siapalah umat Islam yang meninggal Dalam sehari dua ni kita Fatihah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala merahmati mereka semua dan mengampunkan dosa-dosa mereka dan menempatkan mereka di kalangan orang-orang yang beriman insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzu <Sessizuk> billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Surat lazina an'amta alaihim ghairil maqdubi alaihim walautulin. Amin. Mudah-mudahan fatihah yang kita baca tadi akan disampaikan Allah Subhanahu Wa Taala Dan terima kasih pada tuan-tuan semua. Dan insya Allah kalau ada siapa nak bagi zakat ke apa juga boleh saya terima. Bagi pihak madrasah insya Allah. Terima kasih. Insya Allah panjang umur kita jumpa akan datang dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Aku lukau lihaza wa astaghfirullahaladzim li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.